Diabetes di Malaysia makin meningkat. Malaysia juga mempunyai pesakit buah pinggang akibat kencing manis yang paling tinggi di dunia. Ketika ini, 3.9 juta rakyat Malaysia menghidapi kencing manis dan dijangkakan angka ini akan terus meningkat sehingga mencecah 7 juta menjelang tahun 2025. Apakah punca utama kepada masalah kencing manis? Terdapat dua punca utama kepada masalah kencing manis jenis 2. Yang pertama adalah disebabkan oleh keradangan kronik. Keradangan merupakan tindak balas sistem imun badan terhadap kecederaan dan jangkitan. Tindak balas ini juga amat penting bagi membantu tubuh badan kita sembuh daripada penyakit dan bertindak untuk melawan daripada jangkitan. Namun, apabila keradangan berlaku secara kronik atau berlebihan, ia boleh mendatangkan kemudaratan kepada tubuh badan. Ia juga menjadi punca utama kepada masalah penyakit-penyakit kronik serta penyakit tiga serangkai, iaitu kencing manis, tekanan darah tinggi dan juga sakit jantung. Punca kedua kepada masalah kencing manis jenis 2 adalah disebabkan oleh rintangan insulin. Insulin merupakan sejenis hormon yang dihasilkan oleh organ pankreas. Apabila anda makan makanan yang bersumberkan karbohidrat seperti nasi, mie, roti dan juga biskut, makanan ini akan dicernakan kepada gula. Gula ini kemudiannya akan dibawa masuk ke dalam sel badan oleh insulin untuk digunakan sebagai tenaga. Namun, bagi pesakit kencing manis, badan mereka tidak sensitif kepada insulin. Ini menyebabkan gula tadi tidak dapat dibawa masuk ke dalam sel badan untuk digunakan sebagai tenaga. Jadi, gula itu kekal tinggi di dalam darah. Pastikan anda lakukan pemeriksaan secara berkala. Adakah anda pesakit kencing manis? Semoga bermanfaat. Informasi ini dibawakan oleh SKV Vitex dan Kawal Kencing Manis.